Boleh tak kita beli dompet kulit seorang kaki orang kafir jangan dia tidak menyamak. Mana tahu kita tak sama. Orang kafir tak sama. Dengar Malik ni. Kulit ni untuk barangan yang kita pakai, dia ada najis dengan tidak najis. Kalau disamak, hukumnya suci. Faham? Sama ada kulit tu daripada Amerika, negeri kafir, Yahudi, Nasara, Hindu, tak ada kira. Contoh dia beg kulit. Nah, kalau ada orang-orang yang ada rajin makan dok, wallet, wallet kulit hak original lah, bukan hak jual kedai Terengganu tu. Hak 60 riyal tu bukan kulit tu. Nah, hak original. Nah, 900, 1200 wallet. Nah, hak tu kulit tu. Fresh kulit tu. Nah. Amerika made in Frank. Nah, jawabnya beg tangan kulit ke puang ke tali pinggang, jaket kulit ke apa ke? Atau kulit murah hak siang. Barang siang kulit ke tapi dia capung dengan kertas. Nah, bila kulit itu telah disamak, hukumnya najis suci. Iza dubiral ihabu faqat tahura, Nabi kata. Bila kulit najis yang telah disamak, faqat sungguh jadi suci. Maka dalam kitab bab samak, tak ada seorang ulama mensyaratkan tukang samak kena orang Islam. Baca dalam bab bersih najis, orang kafir sah. Buka dalam bab mandi mayat, orang kafir mandi mayat tu imam sah. Dengan syarat rata air. Tu imam Mekah mandi mayat ayah kita tak rata sah. Tak sah. Eh, dalam bab bersih orang kafir sah. Batu kita atas baju dobi orang kafir bersih, sah boleh buat semayang. Faham lagi? Neh. Dalam bab bersih tak wajib Islam. Neh, jadi orang kafir samak tali pinggang, jaket kulit apa semua sah. Neh, bila telah bersih. Tanda bersih tak ada dah lendir, tak ada daging lekat di situ. Nah, cuma sunat kata setengah tok-tok guru, kalau barang negeri kafir, kita ambil kain basah, kita lap. Nah, lap sekali, lepas tu keringkan dia. Takut-takut ada najis ke lekat situ. Nah, asal ambil syariat, hukum syarak, hak Nabi. Mana lagi tak ada bukti, pakai kira boleh kata suci. Kerana pernah Nabi ni, nah, orang beri dia dadih daripada Syam, Syria. Dadih daripada Syria ni, dua orang buat. Pertama orang Islam, yang kedua orang Nasara. Kalau orang Nasara, dia buat dengan susu babi. Faham tak? Neh, capul mok babi. Kalau orang Islam, susu lembu. Nabi terima, Nabi tak tanya. Hak Nasara ke orang Islam? Menunjukkan nah, benda tu tak wajib kita tanya. Lagi tak ada bukti, boleh makan. Biskut daripada Itali, tak ada benda ingredient tulis benda haram, boleh makan. Ada bukti puak juga, balik awal. Nak? Jadi dalam kes tadi, walaupun orang kafir yang sama, hukumnya sah. Neh, faham baik.